Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, bertemu lagi dengan saya, Cikgu Zuli di Cikgu Zuli Channel. Okey, hari ini kita nak buat satu troubleshooting di mana kalau kita nak tekan alternate, kita nak dragkan dia, dia jadi expand. Dia tak cropkan bila kita nak gunakan alternate. Macam mana kita nak solvekan problem ini? So, jom kita saksikan. Okay, so kita lihat di sini. Kalau saya cuba crop, saya tekan alternate pada keyboard saya dan saya drag dia punya ni, dia jadi expand macam ni. What? What happened? Okay. So, kat sini kita tak boleh nak crop secara biasa. Kenapa? Okay. So, kita nak solvekan problem ini dengan cara kita klik dekat bahagian video capture device ni. Right click. Kita right click. Pergi ke bahagian transform. Okay. Pergi ke bahagian edit transform. Okay. Edit transform. Ataupun kita boleh gunakan shortcut Ctrl E. Ctrl E untuk pergi ke edit transform ni lah. Okay, so kita tekan klik edit transform. Okay, kita tengok bahagian ni, bounding box type. Bounding box type, dia stretch to bound. Dia kata dia stretch. So kita nak yang ini. So kita tekan stretch to bound ni, kita pilih no bounding. No bound, sorry, no bound. Kita tak nak dia bound. Okay, so and then kita close, klik close. Okay, so sekarang ni kita tekan alternate. So dia dah boleh crop. Okey, dah boleh crop. Kita boleh buang dia punya comma key. Walah, dah siap. Itu saja. Okey, itu saja untuk tutorial kita pada hari ini. So saya harap senang saja untuk selesaikan masalah yang kita dapat tadi. So, have fun dengan OBS. Please like, subscribe and comment at my channel. Okay, itu sahaja. Bye-bye. Assalamualaikum dan selamat malam.